alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurah li sadri wa yasri li amri wa ahlul ungutatan bin lisa ni hafukau amin um, Bagi memuliakan majlis kita pada malam ini, marilah kita sama-sama membacakan umur kitab Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim <tik> <tik> Alhamdulillah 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 Amin, amin ya Rabbah Alamin. Terima kasih kepada Tuan Puan yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, adakah suara saya jelas? Kalau suara saya jelas, saya mohon kepada semua tetamu yang hadir pada malam ini. Mohon untuk kasih emoji. Emoji. <tuluh> tak nak komen, nak emoji. emoji. Silakan Tuan Puan. Kalau lah suara saya jelas, kalau visual saya jelas, tolong berikan emoji. Baik, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada yang memberi emoji. Terima kasih. Alright, alright, thank you so much kepada semua sekali yang hadir pada malam ini tuan-tuan, yang mana kawan-kawan kita yang masih belum join lagi, tolong saya mohon kepada tuan-tuan untuk seru mereka bisik-bisiklah kepada mereka di angin lalu kan. <laughs> di angin lalu ajak mereka join sebab apa? Sebab malam ini kita adalah kita akan disajikan oleh tiga orang speaker yang cukup luar biasa pada malam ini insyaAllah. Jadi tuan puan pada malam ini insyaAllah tuan puan bersama dengan saya MC pada malam ini uh, iaitu TJ Padu insyaAllah. Uh, so tuan puan sekali lagi saya mohon di pada tuan puan untuk ajak kawan-kawan kita yang mana yang masih lagi mungkin tengah mencari-cari link pada malam ini tolong kongsikan kepada mereka eh insyaallah kita kasih full house pada malam ini Okey, tuan-tuan, adakah anda sudah bersedia untuk mempelajari macam-macam ilmu malam ini? Ha, malam ni special eh. Malam ni kita ada tiga orang speaker. Dan insyaAllah sekejap lagi saya akan perkenalkan daripada uh, seorang demi seorang speaker kita. Dan kita akan mulakan dengan speaker yang pertama terlebih dahulu. Alright. Adakah anda semua sudah sedia? Kalau sudah sedia, tolong komen 88888. Banyak-banyak lapan di ruangan komen. Silakan tuan-tuan. Saya nak tengok adakah anda sudah bersedia bersama dengan saya pada malam ini. Untuk kita sama-sama dengar perkongsian yang cukup istimewa daripada speaker-speaker hebat. Masya Allah. Banyak lapan. Ya. Allah Akbar. Allah Akbar. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua. Alright. Thank you so much. Insya Allah pada malam ini kita cuba. Kita cuba untuk full house kan kita punya sesi kita pada malam ini eh dan tuan-tuan saya ingin teruskan ah ha, tanpa tanpa orang kata uh, nak tunggu-tunggu lagi kita akan terus uh, ingin menjemput kita punya speaker yang pertama tapi sebelum itu izinkan saya untuk memperkenalkan dululah kita punya speaker kita pada malam ini speaker kita yang pertama ah uh, orangnya ah uh, bersih je muka memang orang kata nampak ada nur di wajahnya kan ada nur di wajahnya dan beliau ah uh, alright Lekas warga saya okey? Saya nampak macam semua freeze ni. Saya terkejut juga ni. <laughs> okay. Alright. Baik. So speaker kita yang pertama adalah uh, senior advisor MSTA kita iaitu Dr. Shamila Abu Hassan. Beliau merupakan freelance tutor. Betul kan? Eh? Tutor Quran. Tutor. Uh, dan beliau merupakan uh, founder kepada Shamila Abu Hassan Training and Consultancy. Jadi majlis dengan penuh sukacitanya ingin mempersilakan speaker kita yang pertama iaitu Dr. Syamila. Dipersilakan. Dr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'am. Um, Pertama sekali bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberi kita ruang dan peluang dan masih lagi bernafas pada hari ini untuk kita sama-sama dalam majlis ilmu ini insya Allah alhamdulillah dan seterusnya kepada Master Syro, uh, tim uh, MSGA, tim HQ MSGA, uh, Profesor, Doktor, Datuk, Datin dan tuan-puan yang saya kasihi dan dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and very good evening. Alhamdulillah saya mohon izin untuk share saya punya slide ya, TJ. Boleh eh? Silakan Dr. Silakan. Sekejap eh, TJ dah nampak ke? Belum? Belum eh? Belum. Okey, TJ dah nampak ke? Okey, nampak. Alhamdulillah. Okey, dah nampak eh. Sekejap saya besarkan. Okey bismillahirrahmanirrahim hari ini sama-sama uh, kita berkongsi um, ilmu yang dekat dengan kita iaitu wanita uh, saya diberi tajuk ini wanita mendidik dan menyayangi insyaallah alhamdulillah sama-sama kita telusuri uh, tajuk yang diberi ini okey uh, sebelum itu saya ingin perkenalkan macam yang TJ kata tadi uh, sama aja so seterusnya insyaallah malam ini saya akan um um discuss ataupun cover uh, isi kandungan uh, tajuk yang diberikan tadi iaitu tujuan manusia diciptakan peranan mendidik dan menyayangi adalah tanggungjawab bersama perbezaan struktur dan fungsi otak lelaki dan wanita uh, ni agak menarik eh tarbiyatul aulad iaitu pendidikan anak-anak dan cara mendidik ataupun berdakwah dan juga objektif akhir kita sebagai manusia. Seterusnya, sebelum kita pergi lebih jauh, izinkan saya untuk membacakan surah Al-Baqarah ayat 30. Satu ayat saja ya tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di bumi ini. Dan seterusnya ayat surah Az-Zariyat ayat 56 iaitu Bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan ingatlah aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Jadi Manusia dilahirkan dengan tujuan ataupun dengan purpose. Ada tujuan yang jelas dalam Al-Quran, inni ja'ilul fil ardi khalifah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Khalifah memberi erti setiap dari kita mempunyai peranan ataupun tanggungjawab ataupun amanah, tidak kira sama ada kita lelaki ataupun wanita dan antara amanah-amanah tersebut adalah mendidik dengan sikap yang penyayang ataupun mendidik dan menyayangi. Jadi hari ini kita bincang tentang peranan wanita dalam mendidik dan bagaimana sikap penyayang wanita tersebut juga bagaimana kedua-dua elemen tersebut berkait rapat. Malayarham la, la yurham. Uh, ini adalah hadis ataupun um, Arabic statement yang mengatakan bahawa sesiapa yang tidak menyayangi maka dia tidak akan disayangi in return, dia tidak akan disayangi itu seperti um, amaran eh okey di sini di sini saya tulis juga unconditional love uh, un, unconditional love ni saya akan bincang sekiranya kita ada masa insyaallah Okey, bagaimana untuk kita mendidik tapi bukan dengan kasih sayang? Maksudnya tajuk yang diberi ialah mendidik dan menyayangi, betul tak? Jadi bagaimana kita nak mendidik kalau bukan dengan kasih sayang? Pasti sukar, bukan? Kalau kita mendidik mesti berserta dengan kasih sayang. Kalau mendidik tanpa kasih sayang, itu maknanya tidak ikhlas. Jadi wanita dia tidak, um, saya yakin tidak begitu. Jadi wanita sejak awal lagi naturenya ataupun mempunyai naluri atau nature sangat menyayangi kepada sesuatu. Maksudnya dari awal lagi anak-anak um, wanita tersebut telah dididik sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Kenapa? Kerana wanita yang mengandungkannya dan juga menyusukan anak-anak uh, tersebut. Jadi sebelum kita pergi lebih jauh, kita ingin menelusuri juga makna pendidikan yang dinyukirkan oleh Asnawan, Sulaiman dan Ismail dan juga Yahaya. Pendidikan bukan saja proses yang dilakukan oleh sebuah institusi dan setengah pihak saja, tapi ia melalui pendekatan dari hati ke hati yang penuh dengan suasana kasih sayang. Tengok pendidikan dan kasih sayang dia interrelated. Interrelated. Jadi keadaan yang penuh dengan kasih sayang ini hanya boleh dilakukan secara berkesan oleh ibu bapa terhadap anak-anaknya di rumah. Hmm, itu yang dikatakan oleh Asnawan 2012. Uh, seterusnya, pendidikan dalam erti kata lain bermaksud perihal perbuatan dan cara untuk mendidik. Jadi pendidikan terhadap anak-anak mestilah menempati roh Islam. Jadi dalam konteks agama Islam, anak-anak uh, dididik menepati roh Islam itu sendiri secara menyeluruh. Kuluh kan secara menyeluruh bagi menjamin kebahagiaan dunia dan akhirat. Maksudnya bukan sahaja di dunia yang fana ini tetapi juga di dunia yang akan datang. Seterusnya Yahya memberi um, apa pendapat ataupun statement yang mengatakan ibu bapa perlu memainkan peranan yang penting dalam memberikan keperluan rohani anak-anak mereka. Jadi dia fokus kepada rohani bukan jasmani ya. eh. Sesuai dengan kedudukan rumah sebagai institusi pendidikan yang pertama bukan sekolah eh. Ya. Ibu bapalah yang bertanggungjawab memberikan pendidikan agama, iman dan akhlak. Jadi di sini nampak um, roh Islam dan a uh, kerohanian itu sendiri. Ini dalam konteks orang Islamlah ya. Okey. Jadi uh, apa yang kita dapat buat kesimpulan adalah peranan mendidik dan menyayangi adalah tanggungjawab bersama. Nah, uh, okey. Seterusnya. Seterusnya. Uh, TJ uh, TJ ada uh, rekod ke yang kita punya presentation ni? Eh? Nah, ada. Tanya? Ada. Oh, dat uh, ada eh. Ya? Okey. Ya, betul. Okey, saya teruskan. Okey, jadi peranan wanita selain dari sebagai ibu, kita tengok macam mana ya peranan wanita. Adakah ia sebagai ibu kepada anak-anak saja macam mana? Wanita berperanan sebagai tonggak kekuatan dalam peranan mereka sebagai ibu, anak perempuan, adik perempuan, kakak dan kawan. Selain dari itu juga ahli masyarakat, guru pemimpin, ahli politik dan sebagainya. Jadi Cinta wanita tu cukup luar biasa yang kadang-kadang boleh menyembuhkan, memberi inspirasi dan menaikkan semangat orang lain. Nanti kita akan um, telusuri lagi apa yang dimaksudkan dengan apa yang saya katakan tadi. Mereka juga dikatakan menyatukan keluarga, menyediakan bahu untuk bersandar, the apa shoulder to rely, shoulder to cry on kan. Pada masa kita susah, pada masa kita rasa down kan mereka lah yang menjadi shoulder to cry on dan juga mereka akan gembira apabila um, orang yang mereka sayangi gembira dan berjaya dalam hidup mereka insyaallah. Jadi teruskan, saya teruskan. Uh, sekarang kita tengok pada fisiologi pula ya sebab kita cerita pasal wanita, wanita, wanita. Cuba kita um, pergi lari sikit maksudnya kita tengok um, perbezaan struktur dan fungsi otak antara lelaki dengan wanita. Jadi um kita punya otak ni dia ada dua bahagian kan sebelah kiri dan sebelah kanan kita panggil um hemisfera kiri dan hemisfera kanan dan di antara hemisfera kiri dan kanan itu terletak di tengah-tengah tu corpus kita panggil corpus callosum. Corpus callosum ni uh, fungsinya ialah untuk um uh, sebagai penghubung sebagai jambatan antara interaction antara hemisfera otak kiri dan juga otak kanan. Uh, kalau macam doktor-doktor medik kan dia tahulah kan. Doktor medik dia tahulah corpus callosum ni kalau orang yang um apa ni ada cubaan apa ada challenge uh, menghadapi epilepsi kan macam sawan kan kalau kita nak kurangkan impact sawan kepada seseorang tu maka dia akan potong tengah-tengah tu, potong corpus callosum tu. Supaya interaction tu tidak terlalu aktif, jadi dia akan jadi kurang interact. Bila kurang interact, implikasi dia untuk attack, sawan tu attack dia akan berkurangan. Jadi itu corpus callosum. Tapi apa yang saya nak bincangkan di sini ialah, tapi apa yang saya katakan tadi kalau ada doktor-doktor um, yang um, ingin membetulkan, sila PM saya ya. Okey, okey. Apa yang ingin saya katakan tadi, uh, ini um, struktur otak dan juga fungsi otak antara lelaki dan perempuan ada perbezaannya. Dan seperti yang saya katakan tadi, corpus callosum tu adalah kumpulan gentian saraf ataupun fiber, nerve fiber yang menghubungkan dua hemisfera otak. Dia cenderung lebih besar uh, pada wanita. Maksudnya dia lebih tebal. Yang kita tengok, eh, dia lebih tebal. Kalau kita tengok kita perhati betul-betul ia lebih tebal berbanding dengan lelaki. Jadi kenapa dia lebih tebal? Maka this may facilitate greater interhemispheric communication. Maksudnya memudahkan komunikasi antara hemisfera dengan lebih besar. Dia lebih mudah berkomunikasi. Dan menurut Dr Dr Aisyah Adenan, menurut kajian beliau, beliau mengatakan bahawa disebabkan oleh corpus callosum yang um, yang besar di kalangan wanita ini menyebabkan wanita itu boleh membuat kerja banyak kerja dalam satu masa. Ha, dia multitasking. Ha, dia di dapur tu dia boleh basuh pinggan dalam masa yang sama. Dia boleh kendong anak dalam masa yang sama. Dia boleh menyapu. Dia boleh reply WhatsApp. Dia boleh sidai kain. Dia boleh buang sampah dalam masa yang sama. Ha, itu kelebihan wanita. Sebab itu um, fokus kita sekarang adalah wanita mendidik dan menyayangi. Jadi mesti ada perbezaan kenapa Allah ciptakan kita berbeza-beza kan. Okey. Seterusnya, okey, kita tengok pula tadi struktur otak dan sekarang kita tengok pada fungsi otak. Kemahiran motor. Lelaki biasanya menunjukkan kelebihan dalam tugas motor dan memerlukan kekuatan dan kelajuan. Manakala wanita sering menunjukkan kemahiran motor halus dan bertepatan yang baik. Maksudnya sekarang Tugas untuk kekuatan dan kelajuan kita beri pada lelaki, tapi untuk uh, lebih detail untuk um, uh, tepat dan lebih baik dan detail uh, itu adalah tugas orang perempuan wanita ya. Eh? Okey, selain dari itu kita lihat lagi apa perbezaan antara lelaki dan wanita dari aspek penyelesaian masalah lelaki um, dia lebih suka simpan dan berdiam diri. Sekejap, ya simpan dan berdiam diri dan wanita pula dia lebih kepada meluahkan dari segi aspek komunikasi lelaki suka guna ayat yang pendek dan wanita pula suka panjang dan berjela-jela. Ini kita boleh tengok dalam WhatsApp juga ya tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi. Dalam WhatsApp kalau misalnya lelaki kalau kita bagi mesej kat dia dia akan jawab kalau boleh O dan K tu dia jawab K je. Ha. Okey cukup. Kholas, dia kata K je. Okay, tapi kalau perempuan, dia boleh macam membebel kat dalam tu dengan ayat yang cukup panjang dan berperenggan-perenggan. Betul tak? Ha, itu saya tak nafikan saya sendiri pun macam tu juga. Okay, itu komunikasi. Daya ingatan pula. Lelaki dia tidak suka untuk mengingati perkara-perkara yang remeh bagi mereka. Macam tarikh-tarikh anniversary ke, tarikh-tarikh lahir anak ke, mereka rasa benda tu tak penting tapi bagi wanita pula mereka mengingati tarikh-tarikh tersebut yang detail kerana bagi mereka um, event ataupun anniversary anniversary itu beri kenangan indah memory yang indah bagi mereka. Uh, jadi itu perbezaan antara lelaki dan perempuan dari segi daya ingatan. Dari segi emosi pula lelaki lebih suka simpan emosi dia dari meluahkannya uh, sebab lelaki dia ada ego sendiri nampak dia macam lebih kuat kan lebih kuat untuk menghadapi uh, sesuatu um, cabaran atau permasalahan itu tapi wanita pula dia prone untuk meluah uh, sebab apa sebab untuk menarik perhatian uh, bila bila orang um, apa bila dia luah kat orang kadang-kadang sampai luah kat wartawan kan Uh, yang sepatutnya ada masanya kita rasa tak perlu sebenarnya kan uh, tak perlu tapi itu adalah uh, secara asasnya perempuan tu dia meluah untuk menarik perhatian jadi apabila uh, apa perhatian tu tertarik jadi fulfill lah apa yang dia nak tu kan okey seterusnya tarbiyatul aulad tarbiyatul aulad ni atau kita uh, dalam bahasa Melayunya adalah pendidikan anak-anak menurut kajian bloom 19 85. Ini kajian yang agak popular jugaklah terhadap 120 orang artis, atlet dan individu lain yang sangat berbakat menunjukkan bahawa bakat yang dikembangkan oleh seseorang individu adalah merupakan hasil proses dorongan, intensif latihan dan pendidikan yang berpanjangan. Maksudnya, maksudnya bakat tersebut bukanlah inborn dari dalam diri bukan inborn terus-terus ada bakat je tapi adalah proses yang berpanjangan. Oleh itu, bakat bukanlah perkara yang umum tapi lebih kepada pengaruh dan peranan ibu bapa yang merangsang development perkembangan kanak-kanak tersebut. Okey. Kita lihat pada kaedah mendidik. Nanti saya saya uh, uh, nyatakan siapa um scholar I mean sekolah yang mana uh, ataupun cendekiawan yang mana yang yang um, ber berkata tentang kaedah mendidik sebegini eh. Pertamanya contoh teladan. Kaedah mendidik menggunakan contoh teladan. Maksudnya jika seseorang ayah ataupun ibu dalam rumah tangga ingin melihat anak-anak mereka bersolat, jadi mereka sendiri perlu melaksanakan solat terlebih dahulu atau mengajak bersama-sama solat jemaah. Adat kebiasaan adat kebiasaannya contoh macam anak um, dapat duit raya tapi tak boleh buka depan orang yang beri duit raya tu jadi dia akan menasihati anak anak tersebut uh, tak boleh buka kenapa justify kenapa tak boleh buka depan orang yang beri duit raya uh, seterusnya nasihat dan bimbingan nasihat dan bimbingan berterusan pemerhatian dan pengawasan selepas memberi nasihat bimbingan uh, seterusnya memberi perhatian dan Pemerhatian dan pengawasan, pemantauan kepada anak-anak tersebut. Adakah mereka melakukan perkara yang disuruh dan me meninggalkan yang dilarang ataupun ada yang dia ter terkehel sikit. Jadi sentiasa memberi pemantauan yang berpanjangan. Dan salah satu kaedah mendidik juga termasuk ialah ha, denda dan hukuman. Sekiranya anak-anak buat sesuatu yang salah, salah ataupun salah tu kecil Aja maka boleh dikenakan denda atau hukuman ha, tidak boleh main um, tidak boleh main handphone selama seminggu contohnya kan ha, denda dan kita ada negative reinforcement kita ada positive reinforcement kan ha, kalau dalam kaedah psikologi lah okey seterusnya ini pula adalah elemen penting dalam mendidik anak pertama pendidikan keimanan ini adalah uh, yang sangat penting fundamental dalam Uh, pendidikan cara cara um, cendekiawan ini uh, cara uh, Islamic scholar ini pertama pendidikan keimanan pendidikan keimanan ni kalau dalam Islam kita perlu tahu yang Allah itu esa satu kan satu dan kebanyakannya perkara-perkara uh, gaib -perkara yang melibatkan keimanan uh, jadi allaziina yu'minuuna bil ghaib wa yuqinuuna wa yuqimuna solah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maksudnya orang yang beriman itu adalah orang yang percaya kepada perkara-perkara gaib. -perkara jadi uh, ibu bapa di sini perlu me, me apa, me, menerapkan menerapkan keimanan kepada anak-anak dari mereka kecil lagi berserta dengan keimanan kepada perkara-perkara yang gaib. Ha, uh, jadi macam mana dia nak justify perkara waib itu kan perkara goib senang je macam kita whatsapp kan kita whatsapp kita whatsapp di sini orang di Johor dah sampai dah whatsapp tu dalam satu saat je kan benda tu kan macam goib kan macam eh miracle miraclenya kan Aa, dan benda-benda lain lagi dan kita tengok sekarang kita tengah meeting ni pun kan kita tengah meeting TJ mungkin ada di Selayang ataupun TJ ada di home sekarang ni di Kota Damansara kan jadi macam mana kita boleh nampak depan-depan macam ni itu pun sebenarnya kita dah tak sampai dah akal kita untuk fikir. Jadi perkara tu tak mustahil pun dalam keimanan. Maksudnya kita perlu beriman dengan perkara yang waib, lebih-lebihlah lagi perkara yang melibatkan a um, seksa kubur, uh, hari akhirat, hari kiamat nanti kan. Ha dia sangat luas. Cuma kita menerapkan sedikit demi sedikit dan um, kita perlu pandai dalam mendidik itulah. Yang keduanya pendidikan moral Yang ketiganya pendidikan jasmani Pendidikan jasmani ni perlu diterapkan Dari seawal Anak-anak um, kecil lagi sebabnya Untuk mengekalkan kesihatan mereka Pendidikan mental Begitu juga dengan pendidikan mental Bagaimana mereka rasa tertekan kan Bagaimana kita nak menangani Rasa tertekan di sekolah Contohnya beg terlalu berat Pombok terlalu banyak contohnya Macam mana kita nak menangani Jadi di situ pun penting juga Pendidikan psikologi, pendidikan sosial dan pendidikan seks. Maksudnya lengkap kalau kita lihat lengkaplah dari sudut kehidupan elemen penting dalam mendidik anak. Jadi apa yang saya katakan tadi adalah kaedah dan elemen dalam pendidikan anak-anak tadi sebenarnya termaktub dalam Tarbiyatul Aulad Fil Islam karya Dr. Abdullah Nasih Ulwan. Beliau adalah cendekiawan Islam, pemikir Islam yang uh, sangat terkenal dengan tarbiyatul Islam fil tarbiyatul aulad fil Islam yang sumber-sumbernya adalah dari Quran dan sunnah. Uh, jadi saya amat percaya um, ramai antara kita yang mempunyai anak-anak yang ada buku ini yang yang memiliki buku ini insya-Allah. Insya-Allah. Jadi um, seterusnya selain dari buku yang saya katakan tadi, kita juga boleh dapat ilmu dari platform yang kita ada sekarang ni. Dari platform yang kita ada sekarang ni pun kita boleh dapat ilmu yang berkaitan dengan didikan anak dan kasih sayang. Uh, particularly uh, wanita, kasih sayang wanita dan didikan anak di kalangan wanita lah. Uh, saya bagi contoh, terlalu banyak ya tuan-tuan dan puan-puan, kita ada 3,700 e-book sekarang ni, lebih 3,700 lebih ibu e sekarang ni. Jadi ini adalah antaranya sajalah yang saya, tiga ni sajalah tentang didikan anak dan kasih sayang seorang wanita. Pertamanya Dr. Kasih. Dari sebelah kiri ya. Eh. Dari sebelah kiri Dr. Kasih dia uh, ebooknya bertajuk Grief to Great Born Without a Father. Dia menceritakan tentang anaknya yang lahir, lahir dah tiada bapa. Uh, sebab uh, bapanya, bapa kepada kanak-kanak ni uh, meninggal ketika dia um, ketika doktor kasih uh, pregnantnya eh, pregnant kan dia uh, sangat sedih lah kan so um, itu bagaimana doktor kasih mendidik anak um, single fighter eh single fighter uh, dan dan mestilah dengan kasih sayang kan uh, jadi di sini pun kita boleh dapat ibu-ibu e -e yang bermanfaat yang kita boleh dapat ibrah dari ibrah dari uh, Ibu-ibu e -e yang ada di uh, platform MSGA ni. Yang kedua, uh, ini adalah orang yang terkenal dalam MSGA. Uh, Lady Made of Steel, Lady Made of Steel, jiwa yang kau tinggalkan. Buku ini berkisar tentang kita ada Allah. Maksudnya apa yang terjadi pada kita kita ada Allah. Dan bagaimana kita fight untuk kehidupan kita pun Bagaimana sukarnya pun kita perlu move on dan kita ada Allah ha, itu yang ditekankan oleh Lady Made of Steel. Taju ya. Eh? Okey, seterusnya uh, buku ibu e Dr Nora. Ibu e Dr Nora pula berkisar tentang cara beliau menangani uh, anak istimewa. Uh, cara beliau menangani anak istimewa. Tajuknya ialah Anakku bukan OKU okay selamanya uh, anak yang istimewa. Jadi bagi saya orang yang mempunyai anak yang istimewa ini juga adalah istimewa dipilih oleh Allah dipilih oleh Tuhan sebagai manusia yang istimewa yang boleh deal dengan anak yang istimewa jadi pahalanya berganda-gandalah di situ. Ini antara ibu-ibu e -e yang kita boleh dapati berkaitan dengan didikan anak dan kasih sayang seorang wanita insya-Allah. Okey, seterusnya Selain dari didikan kepada anak-anak juga seperti yang saya katakan tadi peranan um, peranan wanita itu tidak tertumpu menjadi ibu saja, tapi dia mungkin adalah anak perempuan, kakak, adik perempuan, ahli uh, politik ataupun apa sajalah uh, leader di sebuah organisasi ataupun um, peguam apa apa sahaja jadi dia memainkan peranan sebagai mentor ataupun sifu ataupun teacher cikgu cikgu di sekolah kan di IPT ataupun di pusat-pusat latihan jadi dia memainkan peranan dia mendidik dengan penuh kasih sayang insyaallah so seterusnya okey yang itu pula saya ingin beri um, um, sampel ataupun contoh-contoh um, ibu contoh -contoh e yang boleh kita kaitkan dengan didikan melalui motivasi. Jadi bila kita motivate orang, secara tak langsung juga orang yang kita motivate itu adalah merupakan anak didik kita kan secara tak langsung merupakan anak didik kita jadi di sini tiga buku dari kiri buku coach Seha dengan dengan bapanya coretan seorang pendidik motivation motivation jugalah eh sebab kita nak tahu tentang kehidupan sebagai pendidik kan diary cancer fighter ha, maksudnya ini beri motivation pada cancer fighter dan juga satu lagi ni setenang sakinah sakinah tu tenang kan tenang jadi setenang sakinah Rosma Muhammad Dom bolehlah cari di um, di platform Eventize MSGA insyaallah jadi buku-buku yang saya ibu-ibu e -e yang saya katakan ini adalah didikan melalui motivasi dan siapa yang membacanya dikira sebagai anak didik kepada orang yang menulis tu dan ilmu-ilmu yang disampaikannya insyaallah berpanjangan okey kita sentuh sikit tentang uh, didikan dalam MSGA. Jadi MSGA ni adalah pusat latihan kan. Pusat latihan badan korporat yang menyediakan latihan-latihan um, yang berterusan. Apa yang dikatakan berwawasan. Berwawasan tinggi, dinamik dan juga berdaya saing kan. Ah uh, MSGA ni. Jadi apa yang apa yang kita boleh Ingat tentang MSGA ini, ini adalah gambar-gambar barisan sipu-sipu yang ada termasuk TJ di situ, Dr. Ayu, SS, Master Shiro dan juga Mr. Sam dengan slogan jihad ilmu, jihad ekonomi dan jihad pendidikan MSGA akan sentiasa komited dan juga am um, istiqamah dalam memberi ilmu kepada sama ada ahli-ahli dalam MSGA sendiri ataupun yang bakal menjadi ahli insya-Allah dan juga komuniti di luar sana dengan pelbagai latihan yang diberikan insya-Allah seterusnya okay seterusnya um, saya sentuh sikit tentang cara mendidik dan berdakwah Okay, ada satu general uh, statement atau uh, Arabik lah, koirun nas amfa uhum linas, amfa lin Maksudnya orang yang baik itu adalah mereka yang uh, memberi manfaat kepada orang lain. Uh, maksudnya uh, sama ada uh, itu adalah Arabik general statement ataupun hadis. Tapi uh, mungkin hadis, mungkin hadis. Um, nanti cek nanti bagi tahu saya eh. Ya burun nas anfa'uhum linnas orang yang baik itu adalah yang memberi manfaat kepada orang lain. Bertitik tolak dari hadis tersebut um, maka dalam surah an-nahl ayat 125 ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mauizatil hasanah. Jadi untuk um, cara kita mendidik dan berdakwah dengan kasih sayang ini. Berdakwah ni maksudnya adalah menarik orang kepada Uh, perbuatan kebaikan maksudnya kalau kita menarik orang untuk uh, untuk menulis ibu e juga adalah satu kebaikan jadi mad'u -uh orang yang kita dakwahkan tu um, um, mengikut apa yang kita lakukan jadi kita akan dapat kredit di situ atau pahala lah kan uh, dapat pahala di situ jadi cara kita mendidik tu bagaimana cara kita mendidik tu mestilah mengikut surah An-Nahlu ayat 125 iaitu ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah dengan hikmah dengan mau'izatil hasanah maksudnya Hikmah itu kita tak boleh melakukannya dengan sembrono, Dengan sewenang-wenangnya Maksudnya kita perlu menyampaikan dengan lembut uh, Dan menusuk ke dalam hati Dan juga kita justify kenapa kan Kita justify kenapa Dan di sini juga saya boleh katakan tentang Bagaimana kita mendidik anak-anak tadi Ataupun tak kira lah anak didik pelajar-pelajar um, ke Ataupun anak-anak saudara kita ke kan Contohnya kalau kalau misalnya pelajar-pelajar um, yang uh, Okay okey kita pergi pada anak-anak lah kita pergi pada anak-anak contohnya kalau anak-anak tu kita kita belum apa-apa pun lagi umur tujuh tahun kita minta dia basuh pinggan kan basuh pinggan dia akan basuh pinggan tapi tak sempurna betul tak jadinya kita akan tunjukkan dahulu bagaimana cara basuh pinggan ambil sabun di sponge gosok depan gosok belakang dan bilas dengan baik jangan ada sabun-sabun. Lepas tu justify kenapa kita perlu buat demikian supaya nanti pinggan tu taklah tertinggal sabun dan kita tak makanlah sabun tu kan. Itu perkara simple tapi sangat remeh dan perkara inilah biasanya yang ibu-ibu perlu terapkan uh, pada anak-anak. Sebab untuk menerima detail ni Allah jadikan wanita yang punya uh, peranan. Sebab detail kan, detail kena terangkan sesuatu sebelum mereka tahu untuk buat lakukan sendiri. Contohnya, kalau kita seorang lecturer, lecturer di pusat pengajian tinggi ke pusat uh, um, IPTS, IPTA, mana mana ke college community ke, kita uh, tend untuk macam assume yang anak-anak pelajar kita tu tahu segala-galanya dan kita uh, bagi saya untuk mendidik cara hikmah dia bukan begitu. Kita perlu remind dari masa ke semasa, perlu remind dari masa ke semasa. Kalau perlu letak di whiteboard tu, peringatan apa yang perlu kita letak. I mean, macam apa yang perlu mereka lakukan, letak di whiteboard setiap kali kelas supaya mereka ingat. Selain daripada di WhatsApp group lah. Ha, jadi sebab uh, kalau ikut uh, psikologi, um, uh, pelajar-pelajar yang awal dua puluhan ni, sembilan belas dua puluhan kan? Sembilan belas dua puluh dua satu ni, dia punya ada kita dekat otak kita ada satu prefrontal lobe lobe ha, dekat situ dia belum berkembang habis lagi dia belum berkembang habis lagi disebabkan tak kembang lagi tu dia tak matang sangat lagi jadi disebabkan oleh itu kita kena remind from time to time kena remind ha, jadi kita tak boleh assume mereka tahu segala-galanya macam kita yang dah dewasa ni kan jadi itu adalah cara mendidik dengan hikmah dan mauli ma ma zatil hasanah. Kita pun perlu menunjukkan teladan, tauladan yang baik kepada mereka. Contoh macam contohnya dari segi perkataan, dari segi perbuatan, dari segi um, solat on time, macam tu kan, solat on time itu agak agak sukar lah. Jadi okey. Seterusnya, seterusnya okey saya ada masa berapa lama lagi TJ eh? Lebih kurang 3 minit doktor. Okey, seterusnya. Ah uh, TJ, uh, saya ada masa lagi berapa lama eh? Lebih kurang 3 minit doktor. Okey, okey, tak apa. Sikit aja lagi. Okey, okay, seterusnya. Berkaitan dengan apa yang kita bincangkan tadi tentang wanita, tentang kasih sayang, tentang didikan. Jadi di sini MSGA mengambil satu inisiatif yang baik, sangat baik saya rasakan um ah uh, MSGA bakal me menganjurkan satu kelas tahsin bacaan al-Quran. Tah kela kelas tahsin bacaan al-Quran ini adalah kelas memperelokkan bacaan al-Quran. Bermaksud kita semua boleh membaca al-Quran tapi kita memperelokkan. Jadi baca uh, membaca al-Quran ni hukumnya ada dah fardu kifayah untuk uh, untuk keseluruhan manusia tapi apabila kita nak membaca Al-Quran dia jadi fardu ain dah jadi wajib dah pada kita jadi apa inisiatif yang dibuat oleh MSGA ini adalah baik supaya um, di kalangan komuniti di Kota Damansara boleh dapat sama-sama kita uh, mengikuti kelas tahsin bacaan Al-Quran ini uh, face to face ya yeah, one to one one to one berse bersemuka um, buat masa ini akan dilaksanakan pada hari Selasa dan hari Rabu sebelah siang sebab sebelah malam akan ada kelas kanak-kanak dan apa saja tentang um, detail tentang kelas ini boleh PM TJ Padu terus senang aja ingat nombor dia 013 73 tu dua kali 73 73 100 ah ha, senang aja ingat Uh, jadi, tapi bagi saya, kelas ini adalah sangat penting dan sangat bermakna sebab dia adalah kelas face to face, one to one dan dia sangat fokus uh, setiap seorang, dia akan baca satu persatu tu dan dibetulkan bacaan tu satu persatu. Wallahualam. Dan seterusnya, objektif akhir kita. ya, Objektif akhir kita ataupun bolehlah saya katakan sebagai conclusion untuk presentation uh, saya pada hari ini, DJ, insyaAllah. Um, sebagaimana lelaki sebagaimana lelaki wanita juga berperanan amat penting dalam kehidupan Allah menjadikan perbezaan dan kepelbagaian adalah sebagai hikmah dalam memenuhi keperluan dalam kehidupan iaitu saling lengkap melengkapi antara satu sama lain mereka yang dididik sama ada anak-anak kita atau anak-anak didik kita iaitu pelajar-pelajar kita akan menyebarluaskan apa yang kita didikkan itu ilmu yang bermanfaat mereka menyebarluaskan sama ada dari segi mereka yang mengajar semula ilmu yang kita sampaikan tersebut ataupun mereka mempraktikkan apa yang kita katakan tersebut mereka juga akan mendoakan kita, mendoakan ibu, ayah mereka, guru-guru, sifu, mentor, dan sebagainya antara kita ni particularly wanita dalam tajuk kita ni tapi kedua-duanya sekalilah sebagaimana yang saya katakan tadi semasa hayat kita ataupun setelah ketiadaan kita dalam dunia yang fana ini jadi justeru sebagai makhluk yang memainkan peranan yang sangat penting eh memainkan peranan yang sangat penting dan bertanggungjawab dalam mendidik dengan berkasih sayang dengan kasih sayang ini ia diambil kira sebagai amalan kebaikan sebagai jariah kita untuk bekalan kita di negeri yang abadi di akhirat kelak insya-Allah. Alhamdulillah. Itu saja TJ. Terima kasih banyak-banyak dari saya. Um, itu saja saya saya mohon maaf sekiranya ada kesalahan pastinya ada dan minta PM saya sekiranya ada apa-apa information yang tidak sempurna dan sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih pada MSGA terutamanya MSTJ dan HQ team dan itu saja assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ini saya punya website ya eh? www.shamilahhasan.com Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih kepada doktor atas penerangan, perkongsian. Memang wanita itu hebat kan? Bila wanita hebat, orang kata Allah tak tiada bandingannya. Tiada bandingannya insyaAllah. Alright, so sekali lagi diucapkan terima kasih kepada Dr. Syamila. Sesiapa yang berhajat untuk bersama-sama untuk tahsin Al-Quran eh. Dapat orang kata one to one. Ah ha, one to one punya session bersama Dr. Syamila boleh berhubung direct dengan saya. Oh, Dr. Syamila pandai eh. Dia terus bagi nombor telefon saya ni eh. <laughs> Alright, baik. So, terima kasih banyak sekali lagi kepada Dr. Syamila. Alright. So, uh, untuk seterusnya, kita ingin mempersilakan uh, speaker kedua. Tapi, uh, sebelum itu, uh, jom kita saksikan dulu uh, tayangan video ini. Dipersilakan. terima kasih kepada Dr. Ayu tim teknikal di belakang tabir eh. InsyaAllah itu adalah iklan untuk program kita 12 minggu. Kita dah bermula pun. Dah 2 minggu dah pun. Jadi kepada tuan-puan yang masih lagi berhajat bolehlah kontak dengan saya ataupun Dr. Ayu eh. Okey. Kita akan teruskan dengan sesi yang seterusnya. Tadi kita dah tengok video tadi kan. Bukan setakat video tu saja kita nak tengok pada tuan-puan. Tetapi kita nak tunjuk bahawa orang berniaga mesti tahu berkomunikasi. Uh, kan? So, bila kita tahu berkomunikasi, masuknya kat situ, kita akan dapat, orang kata, uh, taker lah. Tackle. Kita dapat tackle kita punya uh, audience kita. Eh? Kita akan dapat tackle kita punya prospek kita insyaAllah. Jadi, untuk sesi yang seterusnya, kita akan jemput speaker yang cukup hebat yang merupakan uh, sahabat saya, yang merupakan sifu saya, eh sifu saya juga, Uh, dengan kepakaran beliau yang banyak lah Kalau saya nak rasa beliau tunjuk nanti Banyak tuan-puan kepakaran beliau eh Tapi hari ini kita nak jemput uh, speaker kita yang seterusnya Dengan tajuk komunikasi orang berniaga Dipersilakan Certified Advisor Tuan Haji Afnan Dipersilakan Terima kasih diucapkan kepada sahabat saya Tuan PJ Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan selamat petang saya ucapkan kepada sahabat-sahabat semua. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syafi lambiai wal mursalin Muhammad wa ala alihi ajma'in Rabbi sadri min kaw amma ba' Pertama-tama kali yang mana kita bersama-sama mengucapkan syukur terhadap Allah SWT atas kasih sayangnya, atas limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul pada malam ini untuk meraikan dan juga menghayati dan juga kita bersama-sama berkongsi ilmu daripada para-para trainer daripada hari pertama, hari kedua dan hari ini hari yang ketiga. Subhanallah. Alhamdulillah. Dan sebelum saya teruskan, saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Master Shiro atas ingatannya dan kasih sayangnya mengajak saya untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat indikasi sekalian. Saya duk lupa juga kepada sahabat saya TJ menjemput saya untuk bersama-sama berkongsi ilmu pada malam ini. Alhamdulillah. Ingat juga mereka pada saya kerana sedar sekalian nama agak saya menyepi. Okay, kerana ada urusan-urusan peribadi yang perlu saya selesaikan. Jadi saya menyepi. Sampai saya teks TJ TJ, kawan ni CA kan? Ha, sampai macam tu sekali boleh lupa. Okay. Dah lama dah apa ni tak uh, ber, uh, bersama dengan sahabat-sahabat dalam MSJA ini. Okay. Uh, sebelum saya teruskan, saya mohon uh, apa ni, mohon maaf kepada tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat yang dikasih sekalian. Sekiranya okay, pandangan mata saya tidak hanya di hadapan. Kejap tunjuk bawah, kejap tengok sini, kejap tengok sini. Okay. Untuk makluman sahabat-sahabat yang -sahabat dikasih sekalian, di hadapan saya terdapat tiga monitor yang akan saya gunakan untuk memerhati dan melihat ke perjalanan sepanjang perjalanan komunikasi saya dan juga perkongsian saya. Nanti saya kongsikan mengapa saya sebut tentang pandangan mata ini. Okay? Kerana uh, saya ada, jika sahabat-sahabat uh, semua perasan, ada satu lagi nama, ada uh, dilihat pada situ, ada nama saya juga. Di situ adalah saya menggunakan ID lain yang mana saya akan melihat Perjalanan saya punya uh, per, uh, perkongsian nanti Dan of course di belah kanan saya Dan di hadapan saya juga ada satu lagi screen Untuk melihat perjalanan uh, saya punya slide saja Okay, sebut pasal slide uh, Okay, ha tu dia dah muncul pun Dalam ruangan chat ada saya kongsikan Slide yang akan saya gunakan Untuk uh, perkongsian saya pada malam ini Dan dipersilalah pada tuan-tuan dan perempuan semua untuk pergi pada link tersebut dan mendapatkan slide-nya. Okay. Dan jika sahabat-sahabat uh, semua ingin menggunakannya untuk presentation ke ataupun untuk apa saja, dipersilakanlah, gunalah. Saya halalkan. Moga-moga ianya menjadi asbab untuk saya dan juga untuk tuan-tuan dan puan-puan semua, ke, semua agar Allah reda dengan ilmu yang kita sampaikan. insya Allah. Jadi oh, tidak membuang masa, izinkan saya untuk saya berkongsi Okay, sebentar. Stop tu. Alright. Okey, tu dia sudah muncul. Slide. Okey. Alhamdulillah, tajuk yang telah diberikan kepada saya untuk dikongsikan bersama dengan sahabat-sahabat yang dikasih sekalian adalah komunikasi orang-orang berniaga. Okey, dan saya mohon pada sahabat-sahabat yang dikasih sekalian Okay. Untuk apa ni orang kata jika apa saja soalan yang ingin tanya mungkin boleh disimpan uh, sepanjang uh, perkongsian saya uh, izinkan saya untuk saya meneruskan perkongsian saya dan insyaAllah uh, dalam lima minit ataupun sepuluh minit sebelum saya uh, tamat sesi saya, saya akan berikan masa untuk sahabat-sahabat semua bertanya jika ada apa-apa soalan. Okay. Jadi orang kata Apakah yang akan saya kongsikan dalam uh, pada malam ini insyaAllah kurang lebih dalam setengah jam akan saya kongsikan pada sahabat-sahabat yang dikasih sekian. Ialah yang pertama tentang struktur kata-kata. Yang kedua adalah tentang pergerakan badan dan yang ketiga adalah tentang teknik bercerita. Bagaimana yang boleh kita menggunakan ketiga-tiga perkara ini ketika mana kita berkomunikasi dengan orang dan terutama sekali yang paling penting ketika mana untuk kita mendapatkan rezeki daripada percakapan kita insya-Allah. Okey. Orang kata tak kenal Mungkin tak cinta. Ai siapalah pula mamat yang ada kat depan ni duk cakap-cakap macam syok seorang pula tu. Okey, siapakah dia? Nama dia beri alhamdulillah Afnan bin Abdul Fatah. Saya merupakan seorang Certified HRD trainer dan juga merupakan Certified advisor untuk MSGA. Dan dalam masa yang sama, Alhamdulillah rezeki saya juga, saya telah disertifikan sebagai master trainer untuk Badan Nasional Sertifikasi Provinsi daripada jiran kita di Indonesia BNSP. Apa beza BNSP? BNSP juga adalah sama seperti kita punya TTT HRDF. Okey, redonyanya Dua sama. Dan alhamdulillah saya juga merupakan master trainer untuk uh, body language assessment and scoring technique, uh, saya juga merupakan master trainer untuk neuro linguistic programming. Dan insyaAllah selama sepanjang perkongsian saya pada malam ini Saya akan mengkombinasikan ha, ilmu daripada NLP, daripada NLHT Neuro Linguistic Hypnotherapy, daripada Bahasa Badan Daripada Statement Analysis akan saya kumpulkan dan saya gabungkan Sebagai satu modul yang mana saya akan kongsikan bersama dengan sahabat-sahabat semua Dan insyaAllah dalam perkongsian saya ini Saya akan juga bercerita serba sedikit tentang budaya beberapa masyarakat Kerana Alhamdulillah Allah telah mengizinkan saya untuk menguasai 8 bahasa. Okay. Uh, tapi kita ni bukan kelas bahasa kan. Jadi ini adalah kelas komunikasi. Kelas bahasa tu, itu nanti kemudian nanti kan kita akan buat nanti. Jika diizinkan nanti insyaAllah. Okay. Uh, Alhamdulillah, ini adalah uh, beberapa e-book yang telah saya hasilkan. Okay, bersama uh, ada yang daripada karya saya sendiri. Ada yang karya ber bersama dengan sahabat saya iaitu Ustaz Major Hairul Nizam ah yang kita tengok ni teknik apa ni teknik bercerita luar biasa dan juga tok guru dan juga sahabat saya Ustaz Zamri Mantop ah okay, untuk apa ni team ah teknik ke ibu bapaan awesome dan insyaallah ah dalam proses pembikinan nanti ada empat lagi ebook yang akan saya keluarkan dan di mana ada beberapa pengkhusian daripada trainer-trainer yang sebelum ini berkongsi tentang bagaimana cara membuat ebook dan saya lihat komen ramai yang tanya macam mana nak buat ebook, macam mana kaedah dia, macam mana caranya. Insya-Allah dalam buku-buku yang akan saya terbitkan nanti akan saya kongsikan serba sedikit berdasarkan daripada pengalaman saya dan juga apa yang telah saya pelajari akan saya bukukan di sini. Nanti kan tarikhnya 15 Jun. Kenapa 15 Jun? Ha yang ni saya nak bagi tahu awal-awal ni. Master Shiro pun ada kan. Ha, TJ pun ada, Dr. Ayu pun ada. 15 hari bulan tu birthday saya. Ah okey. jadi kalau Dr. Ayu lupa, Master Shiro lupa, lagi saya merajuk nanti. Jadi jangan buat saya merajuk. Tuan. Uh, TJ, Tuan Afnan. Ha. Ya. Yeah. Tuan Afnan. Ya yeah, saya. Saya sebelah saya sebelah Jun eh. Kena ingat juga tu. <laughs> ah tu dia kita nak cakap ni dia pun bagi tahu dekat tadi lahir dia. <laughs> okey okey lah tak apa nanti saya dengan TJ akan menantikan hadiah daripada Master Shiro, Dr. Ayu dan sahabat-sahabat yang lain insya-Allah. Okey. Baik, uh, dan nanti kan nanti uh, peni uh, pengeluaran buku ni nanti pada 15 Jun nanti, dan moga moga ianya akan memberi manfaat kepada sahabat sahabat semua, terutama sekali pada mereka yang baru ingin berkecimpung dalam dunia penghasilan e-book, karena marketnya subhanallah amat luas insyaallah. Okay, seterusnya. I no, I'll mm, no ask you know how to make movies. I went to film school, you know, studied it very well. It, Practice and I know you. what you're doing. One afternoon slow the slow skate, video. Okay, slow skate. Okay, apa. All right. Untuk video tadi apa yang saya tunjukkan pada awalnya adalah tentang bagaimana seorang uh, penemu ramah berjumpa dengan George Lucas yang berjambang tu eh? rambut putih berjambang George Lucas bagi uh, tuan-tuan dan perempuan yang tidak mengenali siapakah itu George Lucas beliau merupakan pengarah bagi filem Star Wars okay, The filem animasi Star Wars Apa yang telah dilakukan apa yang telah dikatakan oleh apa ni yang menemu ramah tersebut dia telah mengatakan yang kamu sangat-sangat berjaya kamu memiliki segala galanya kamu telah memiliki kamu telah memenangi Oscar anugerah Oscar okey dan apabila dia menyebut Oscar George Lucas tidak pernah memenangi apa-apa anugerah daripada Oscar okey dan apabila George Lucas menyatakan bahawa dia tidak memenangi hadiah daripada Oscar Menyebabkan suasana terus menjadi gawat Suasana menjadi awkward Hinggakan Tuan-tuan uh, perempuan jika perasan George Lucas gulping Gulping ni maknanya dia menelan air liur Apa yang penemu ramah hanya mampu buat Thank you for doing this Thank you for doing this Itu saja kerana dia telah menyedari kesilapannya. Akhirnya, untuk meneruskan sesi temu ramah tersebut, George Lucas menyebut, I'm a great father. Tiba-tiba je. Daripada sesuatu yang berceritakan tentang dunia perfilman, terus dia mengatakan, I'm a great father. Eh, apa kena mana? Kerana dia cuba ingin mengalihkan perhatian. Sahabat-sahabat yang dikasih sekalian, Begitulah yang akan terjadi dalam situasi ketika mana bila kita berkomunikasi dengan seseorang itu, kemudian kita tersalah sikit saja point. Orang akan terus terasa. Kerana kita straight forward. Kita terus cakap terus straight to the point. Ha, itu yang ada kalanya menyebabkan orang akan cepat terasa dan terguris hati. Jadi bagaimanakah kaedah untuk kita mengelakkannya? Di sini saya akan berkongsikan sedikit kepada sahabat-sahabat yang dikasih sekalian kaedah-kaedah bagaimana ketika mana kita berkomunikasi akan mengelakkan daripada orang yang mendengar ataupun lawan bicara kita terguris hati. Yang pertama dalam struktur kata-kata adalah ethos. Apa dimaksudkan dengan ethos? Kita menambahkan keyakinan pendengar dengan apa yang kita cakap kita tambahkan keyakinan pendengar apa yang kita cakap. Bagaimanakah etos ini dapat dilakukan adalah yang pertama, kita menggunakan bahasa-bahasa yang mudah. Tidak perlu menggunakan bahasa-bahasa yang bombastik. Okay? Tidak perlu menggunakan bahasa-bahasa yang terlalu berbunga-bunga. Bahasa yang mudah, yang santai. Dan terutama sekali dalam keadaan sekarang ni, perkataan kacang, pisang, apa lagi. Oh, masaklah. Okay? Itu adalah antara perkataan-perkataan yang mudah yang mana ianya agak luas digunakan. Poyo lah. Ha, okay. Itu antara perkataan-perkataan yang boleh digunakan yang mana ianya lebih mudah, lebih santai dan lebih relax. Dalam masa yang sama, kita juga perlu mempunyai gaya kita sendiri apa kita bercakap. Ha, jika tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat yang dikasih sekian, boleh tengok pada gaya TJ bila dia bercakap bagaimana saya tak tahu macam mana duduk sama dia ada support kat belakang macam ni tapi sepanjang semasa apa ni pembentangan pertama Dr. Syama, Syamila sedang membuat perkongsian saya nampak Tuan TJ tegak ya? kata oh, dahsyat betul saya pun tak tahan juga nak duduk lama-lama tegak macam tu okay? namun Tuan TJ mempunyai gayanya yang tersendiri Master Shiro mempunyai gayanya yang tersendiri ketika mana kita tengok video ketika beliau membuat pem pembentangan tentang ibu e tentang beliau memberikan motivasi kita boleh lihat gayanya macam mana. Ada karisma dia. Ya. Dr. Ayu cara Dr. Ayu. Okay. Masing-masing mempunyai gaya yang tersendiri. Jadi gaya tersebutlah yang kita gunakan agar ianya mewujudkan identiti kita yang tersendiri. Dalam keadaan yang mana kita menyebut dengan bahasa yang mudah, mempunyai gaya kita yang tersendiri dan usahlah kita terlalu stres sangat. Nah, kita dalam keadaan santai, relax-relax. Bila orang dengar kita bercakap dalam keadaan yang terlalu stres, dalam keadaan yang terlalu tense sangat, orang akan mudah berasa bosan. Ha, ketika mana bosan tu macam-macam lah dia buat. Kadang-kadang sambil bercakap tu kita tengok, kita duduk cakap dengan dia tiba-tiba. Itu okey lagi. itu memang orang kata agak uh, main kasar lah kan. Ada setengah tu macam, dia nak nguat tapi tahan tapi nampak mata dia mula berair dah. Okey, apa mereka merasa bosan dengan kita kerana melihat suasana yang sangat-sangat tegang yang sangat-sangat stres telah kita wujudkan. Jadi yang pertama adalah elemen pathos. Okey. Yang kedua, elemen uh, uh, ethos. Yang kedua adalah uh, yang pertama adalah elemen ethos, yang kedua pula adalah pathos. Apa dia pathos adalah kita menyentuh, menjentik emosi dia. MasyaAllah, bila saya dengar pembentangan pertama Dr. Syamila tadi cakap tentang wanita, peranan wanita. Benar cakap TJ. Dengan mukanya yang penuh nur cahaya. Okay. Dengan intonasi dan kata-katanya yang lembut. Dan apabila menyebut tentang ibu, menyebut tentang pendidikan anak, dia menyentuh hati dan perasaan. Jadi kita boleh lihat kat sini bagaimana dalam kita menggunakan kaedah patos, kita membuatkan orang percaya. Emosi kita percaya. Bagaimana? Adanya dalil-dalil daripada Al-Quran, daripada hadis, daripada kajian, daripada mana-mana sekolah-sekolah yang ada. Kemudian terpukau. Ha, Tuan TJ dah buat dah. Dia punya kaedah je. Mukanya ada nur cahaya. Kemudian bila kita dengar pula Dr. Shamila bercakap, orang-orang terpukau. Dan kita mempunyai kaedah. Bagaimana kaedahnya? Kaedah cara kita menyampaikan apa yang ingin kita sampaikan. Sama ada bentuk santai ataupun mungkin jika kita ingin uh, bercerita dalam bentuk penceritaan ataupun mungkin dalam bentuk seperti kita menyampaikan syarahan. Itu adalah kaedah-kaedah yang boleh kita terapkan sesuai dengan diri kita. Okay? Jadikan diri kita sendiri. Jadi kita pun menggunakan kaedah patos menyampaikan, membuatkan orang terasa okay, dengan apa yang kita sampaikan. Dan elemen yang terakhir sekali adalah logos. Ethos, percaya. Pathos, emosi. Logos. Yang sebut tu kata-kata yang menarik juga main, kita punya panca indera bersama-sama untuk mendengar dan mengikuti. Okay. Bagaimanakah elemen logos ini dilakukan? Adalah yang pertama melalui lisan. Ada masa kita cakap slow. Kita orang tak dengar. Ada masa tiba-tiba kita bercakap kuat. Ada masa kadang-kadang kita cakap mendata saja, Seperti monoton. Masih sama, masih terus menerus. Okay? Suara kita, ada masa kadang-kadang kita menggunakan suara yang agak keras. Ada masa kadang-kadang kita akan mengajuk Santai, dalam keadaan yang relax. Oh, tidak. Rasanya lah kan. Okay? intonasi suaranya yang kita ubah-ubah untuk mewujudkan suasana agar panca indera pendengar lawan bicara kita akan mengikuti dengan kita. Dan elemen logos yang terakhir adalah menggunakan bayangan. Kadang-kadang, kau bayangkan ya. Kau bayangkan. Masa kau tengah drive tu, waktu tu gelap. Gelap sangat. Memang kau tak nampak apa. Hanya kau harapkan lampu depan kau je. Kau bayangkan. Kau tak nampak apa-apa tempat lain. Yang nampak cuma lampu yang kau sebut. Bawa tiba-tiba entah macam mana lah kan ada lubang kat depan tu pula aduh hai rosak rim kereta aku dalam rim tu bukannya murah bang Dah ya, bila dah pam aku langgar tu dah mula rasa gedik gedik tu jadi kita dahlah menggunakan suara kita kita menggunakan intonasi kita yang naik turun naik turun dan kita menggunakan bayangan kau bayang kau depan dah kau boleh dengan pergerakan tangan sekali kita tunjukkan jadi apabila orang mendengar dia akan mengikuti apa yang kita bincangkan, apa yang kita bicarakan. Dia akan follow dia bersama dengan kita. Okey. Jadi ethos, pathos, logos adalah struktur kata-kata yang mana kita gunakan ketika mana kita berbicara. Seterusnya selain daripada kita menggunakan struktur kata-kata adalah pergerakan badan kita. Okey dan yang saya suka uh, nak guna uh, guna kata-kata yang telah disebut oleh uh, Harvey uh, Walter perkara banyak perkara yang anda dapat pelajari daripada bahasa badan seseorang ha. dalam NLP dia akan kata people cannot not communicate manusia tidak boleh tidak berbicara walaupun manusia itu dalam keadaan yang senyap diam duduk saja duduk saja pun dia sebenarnya sedang berbicarakan sesuatu okay. Dan bagaimana untuk kita melihat Kaedah-kaedah kita berbicara Yang mana membuatkan orang akan mendengar okay. Yang pertama terutama sekali Jika kita membuat uh, persembahan idea dalam Internet terutama sekali okay. Yang paling penting adalah Kita elakkan kita menghadkan tangan kita ha, Macam tangan T-Rex Tangan T-Rex je tak bergerak banyak ha, Dia bergerak macam ni je Okay. Ha, jadi kita tengok fokus kamera pun hanya pada muka je. Akhirnya orang tak nampak tangan. Jadi sebaiknya jika kita letakkan kamera kita, jika kita membuat uh, persembahan idea kita, ataupun kita membuat perkongsian dalam internet ke yang mana melibatkan kamera, laraskan kamera paling kurang nampak pada kita punya bahagian ulu hati kita ni. Ha, okay. Jadi dia cantik lah. Kerana apabila fokus kamera kita jarak seperti itu, kita nak bergerakkan tangan pun mudah. Okay. jadi elakkan pada tangan jadi T-Rex cakap orang pun macam eh kenapa je ni tangan macam ni. Siku ni rapat sangat dengan rusuk. Okey, jadi sebaiknya biarlah kita boleh bergerak dengan bebas, berbicara dengan bebas. Itu yang pertama. Yang kedua, ha, yang ni tak kisah sama ada kita berjumpa depan-depan ataupun di lensa kamera, elakkan tangan kita menyentuh muka paling pantang sekali dalam komunikasi, paling pantang sekali dalam bahasa badan, dia sambil cakap, dia buat macam ni. Tutup mulut. Okey. Mengapa? Kebiasaan orang akan menganggap apabila jari kita, tangan kita menyentuh hidung, kita bohong. Walaupun sebenarnya itu adalah metos. nak tahu apa kaedah yang sebenarnya? InsyaAllah boleh ikuti program bahasa badan saya. Nanti akan faham kenapa tak semestinya pegang, pegang hidung itu adalah bercakap bohong. Yang kedua, apabila kita berbicara sesuatu kita letakkan di hadapan muka kita tu, terutama sekali pada bahagian mulut, kita tidak yakin dengan kata-kata kita. Hatta ketika mana membetulkan kaca mata, kita membuat macam ini. Kita menutup sebahagian pada muka kita, bila kita betulkan spek kita, kita tengah bercakap dengan orang, kemudian kita betulkan, kita buat macam ni. Itu akan menyebabkan orang akan rasa terdetik. Ini betul ke tak? Kena pula kita tengah bercakap sesuatu untuk kita meyakinkan seseorang. Kemudian kita betulkan spek kita macam ni. Ha, jadi, elakkan. Sebaiknya ketika mana kita berbicara dengan seseorang kita, dengan seseorang. ketika Dan juga kita perlu melaraskan, membetulkan spek kita, macam mata kita. Kita betulkan seperti ini. Elakkan daripada muka kita ditutup. Kalau pegang muka lagi lah. Ha, Okey? Jadi elakkan daripada kita menyentuh muka kita ataupun menutup sebahagian pada muka kita ketika mana kita berbicara. Adanya senyuman ketika bicara. Namun senyuman tu biarlah kena pada tempatnya. Jangan sepanjang masa senyum je. Ya, cerita benda sedih pun senyum. Cerita benda yang orang marah pun senyum. Sepanjang masa senyum. Ha, itu pun tak kena juga. Jadi kita senyum apabila kena pada tempat dan ketikanya. Kerana jika kita bicara tanpa ada senyum, kita tak nampak ada warmness, kita tak nampak ada keikhlasan pada diri kita untuk kita berbicara dengan seseorang. Jadi apabila kita berbicara dengan seseorang, ada senyum, ada tempatnya kita senyum, ada masanya kita gelak, ketawa. Jadi nampak kemesraan di situ. Orang lain tidak akan membuat bisnes dengan kita, tidak ingin meneruskan komunikasi dengan kita jika tidak rasa warm warmness daripada kita. Tidak rasa kemesraan daripada kita. Jadi untuk mewujudkan rasa kemesraan tersebut, kita adakan senyuman sedikit di situ ketika mana kita berbicara. Okay. Ha. Yang ni yang saya sebutkan tentang hubungan mata. Awal tadi saya ada sebut, maafkan saya jika saya ada kalanya pandang ke bawah, mungkin pandang ke tepi, ke belah kanan dan belah kiri. Kerana saya ada beberapa monitor yang perlu saya pandang. Untuk budaya kita di Nusantara. Okey, saya cerita di Nusantara kerana ketika mana Alhamdulillah rezeki saya, saya ada buat pelatihan di Brunei, di Indonesia dan juga di Singapura. Semuanya sepakat dan setuju dengan uh, cadangan saya. Untuk budaya kita di Nusantara, 20 ke 25 saat adalah tatapan mata ataupun kita eye contact yang paling sesuai untuk budaya kita di Nusantara. Jika terlalu panjang, terlalu lama, dia akan dianggap dihadap Ataupun mungkin ada skandal. Okey? Ha, itu antara dua tu. Jika terlalu pendek, nampak macam kita ni tak mesra. Jika budaya Jepun, Korea, terlalu lama memandang adalah kurang, dia uh, dipanggil biadab. Ha, Okey, saya guna perkataan biadab, maafkan saya. Ya. Okay, namun, itu adalah hakikat mereka. Namun, di Barat, jika pandangan dalam 20 ke 25 saat, terutama sekali masyarakat Eropah, masyarakat di Amerika, pada mereka, jika kita melihat mereka dengan tatapan mata yang kurang pada 20 ke 25 saat tu, itu seperti kita ni tidak mempunyai keyakinan diri. Pada mereka, paling cantik sekali 30 ke 40 saat. Kita pandang, cakap, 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 cakap. Kemudian bawa kita break eye contact, kemudian kita pandang balik. Kerana bagi mereka, jika terlalu lama, hai, ada sesuatu yang tak kena dia antara ketika mana kita berkomunikasi dengan mereka. Terutama sekali lawan bicara kita ni berlainan jendina. Okay. Tapi sekarang ni pun bahaya juga. Sesama jantina pun kadang-kadang ada. Okay. okay. Jadi kita elakkan. Untuk masyarakat kita di Nusantara, sama ada di Malaysia, di Singapura, di Brunei ataupun di Indonesia, 20 ke 25 saat cukup cantik. Itu pun bergantung kepada latar belakang lawa bicara kita. Jika kita nampak mereka ni ah, macam Dr. Syamila, lah, geng ustazah, kan? Ayu-ayu macam tu, macam Dr. Ayu. Okay? Jadi kita mungkin itu akan menjadi lebih pendek lagi. Jika lebih lama mungkin mereka akan merasa kurang senang. 20 ke 25 saat tatapan mata. Dan seterusnya adalah tentang kita perlu ketika mana kita berbicara hadapkan terutama sekali muka kita pusat kita dan hujung kaki. Sebagai contoh katakan saya sedang berbicara saya duduk seperti ini. Pusat saya dan hujung kaki saya menghadap ke tempat lain. Tapi muka saya pandang dia. Okay. Lawan bicara kita tidak akan merasa warmnessnya daripada kita. Kerana kita seolah-olah seperti kita tidak bersungguh untuk berbicara dengan mereka. Dan sebaiknya kita hadapkan. Dan dalam sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana baginda sedang berbicara dengan para sahabat, baginda akan memalingkan badan kepada sahabat dan mendengar. Okey, di situ kita dah nampak dah bagaimana personality bagaimana pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau baginda sedang berbicara dengan para sahabat, dia akan menghadapkan badan. Dan ada juga dalam sirah mengatakan ketika mana beliau memakai cincin, dia akan memusingkan uh, dia punya apa dia panggil? batu dia. Okey, memusingkan menghadap ke telapak jari kerana tidak mahu para sahabat ketika mana berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi asyik pandang benda lain. Jadi akan terus berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan terus dalam keadaan yang lebih kata fokus dengan, tentang perbincangan tentang perbualan yang sedang dibualkan. Okey. Jadi menghadapkan badan kepada lawan bicara kita macam mana kita nak tengok pusat dan juga hujung kaki. Okey. Saya Baik sudah ya. ya. Ya, lebih kurang 3 minit. Okey, insyaAllah. Dah apa tu dah nak habis ni. Okey, jadi tadi saya bicara tentang struktur kata-kata. Kemudian yang kedua adalah tentang bahasa tubuh. Yang terakhir sekali adalah teknik bercerita. Okey. Teknik bercerita yang paling penting adalah kita perlu wujudkan 5C. Keadaan, ingin tahu, watak, perbuatan, perbualan dan juga konflik. Okey. Jadi saya akan uh, pergi sepintas lalu. Yang pertama adalah mountain peak. Mountain peak macam mana kita cerita Tiba-tiba ada slow, tiba-tiba naik Tiba-tiba slow, tiba-tiba naik Okay, seolah-olah seperti Gunung ganang, bentuk gunung ganang Ada masa kita down, ada masa kita up Yang kedua adalah petal structure Petal structure ni kita bercerita Contoh saya nak bercerita tentang saya punya ibu. E saya cerita-cerita-cerita tentang benda lain Kemudian saya kembali balik pada topik ibu. E saya bercerita tentang lain Kemudian saya kembali balik pada ibu. E -book. okay Dan biasanya kita akan buat sebanyak 4 ataupun 5 Kali kita bercerita tentang benda lain, kemudian kita patah balik pada e -book. Ini adalah seperti mana kita mengikut bentuk bunga. False start. Adalah di mana kita mewujudkan rasa ingin tahu. Kita tiba-tiba, saya rasa macam rugilah. Rugi? Rugi kenapa? Ha, sebenarnya ceritanya macam ni. Barulah kita mula pada awal. Gini, gini, gini. Ada cerita ruginya, kemudian kita akan kembali-balik pada asalnya kenapa. Apa yang... Uh, keputusan yang telah kita buat dan apa yang telah kita capai. False start ni saja kita buat orang suspend untuk kita orang dengar dengan apa yang kita nak cerita. Itu false start. Monomyth. Monomyth ni adalah seperti cerita-cerita uh, yang mana kita hanya bercerita tentang satu produk ataupun tentang diri kita sahaja, tidak bercerita tentang orang lain. Ini adalah kaedah monomyth. Dan yang terakhir sekali adalah nested loop. Kita cerita satu cerita, cerita cerita yang kedua, cerita yang ketiga Kemudian kita tutup dengan cerita yang ketiga Kembali cerita yang kedua Dan cerita yang pertama Kemudian kita cerita cerita satu Kemudian kita cerita cerita yang kedua Kemudian kita cerita cerita yang ketiga Kita tutup balik cerita yang ketiga Tutup balik cerita yang kedua Dan tutup balik cerita yang pertama Okey. Mula saya cerita pasal Tuan TJ Kemudian saya cerita pasal Master Shiro Kemudian saya cerita pasal uh, Katakan contoh uh, okay, Pasal yang ini saya nampak Dr. Ayu kan Jadi minta maaf Dr. Ayu Saya petik nama Dr. Ayu je kan Saya cerita tentang Dr. Ayu Kemudian saya tutup cerita tentang Dr. Ayu Kemudian yang kedua saya tutup cerita tentang dengan Dr. A, dengan master Shiro dan terakhir sekali saya tutup dengan TJ. Okey, jadi itu ada yang dipanggil nested loop. Baik. Okey, saya kira mungkin tak sempat untuk sesi soal jawab. Okey. Jadi semoga tuan-tuan dan puan-puan semua mempunyai manfaat daripada ilmu yang telah dikongsikan. Jadi di sini adalah link saya, link tree sini. Jadi apa yang tuan-tuan dan perempuan boleh buat adalah melalui link ini nanti insyaAllah saya akan kongsikan dan warwarkan tentang e-book saya dan juga beberapa buku-buku uh, saya yang akan saya kongsikan nanti dalam uh, dalam saya punya yang akan datang pada 15 hari bulan nanti. Okay? Dan juga program-program uh, public program saya. Dan saya amat-amat berharap agar tuan-tuan dan perempuan semua dapat mengikuti program perkongsian saya di masa akan datang. Uh, untuk mengetahui dan mempelajari dengan lebih banyak lagi tentang bahasa badan dan juga NLP. Okey. Uh, itu saja uh, perkongsian saya pada hari ini. Mohon maaf atas segala kekurangan, salah kata bahasa saya kerana sesungguhnya yang baik itu datangnya pada Allah Subhanahu Wa Taala yang kurang dan yang kurang itu adalah daripada kelemahan daripada saya sendiri. Jadi saya serahkan kembali kepada tuan TJ. Silakan Boh silakan Boh Terima kasih kepada Tuan Haji Afnan. Orang kata 30 minit tu Allah sekejap sangat kan. Tuan Haji kita. Alright. Apa-apa pun insyaAllah Tuan Haji Afnan kita ada program dan beliau juga lah yang mensertifikan saya sebagai NLP practitioner eh. Alright. Apa-apa pun uh, tahniah kepada Tuan Haji Afnan. Terima kasih kepada Tuan Haji Afnan sekali lagi atas perkongsian yang saya rasa memang sangat-sangat memang tak cukup masa. Masa tu tak cukup. Masa mencemburui kita eh. Tapi apa, -apa pun Nak, nak tahu lebih, Kena join lah Tuan Najib dan punya program insyaAllah Okay baik So uh, uh, Kita akan teruskan dengan sesi Seterusnya dan juga speaker terakhir kita pada malam ini Speaker kita ni uh, yang terakhir yang ketiga ni adalah Speaker yang Orang kata seorang usahawan muda <laughs> Usahawan muda yang merupakan sebagai orang kata Menjadi uh, Macam mana orang kata eh? sebagai boleh dikata boleh idola lah kepada usahawan-usahawan yang lain insyaAllah eh. Jadi speaker kita yang seterusnya merupakan founder Ada Fresh Farm dan uh, beliau juga merupakan certified advisor MSJA. Beliau menghasilkan banyak ibu e juga dan insyaAllah pada malam ini dengan tajuk panduan kertas kerja dan geran. Ha, siapa yang nak mohon geran ataupun nak tahu pasal kertas kerja. So kita boleh pelajari dengan uh, speaker kita yang uh, seterusnya dijemput Cik Rashada Irrahman. Sila, dipersilakan. Uh, Assalamualaikum. Selamat malam. Uh, jelas ke suaranya? Jelas. Uh, saya saya Uh, minta maaf sebab suara saya uh, tak ada so kurang sihat tapi kita cubalah yang terbaik uh, untuk tuan-tuan uh, yang hadir pada hari ini pertamanya terima kasih kepada moderator kita uh, tuan TJ okey izinkan saya share slide Okay, uh, tajuk yang diamanahkan dari tim MSGA kepada saya adalah satu tajuk yang besar, tapi saya harap uh, saya dapat menyampaikan dalam uh, bahasa yang mudah untuk manfaat uh, semua. Saya kira kita di semua di MSGA ataupun ada di kalangan luar daripada MSDA Merupakan usahawan Sebab kita merupakan usahawan digital So walaupun saya menggunakan contoh yang berbeza daripada uh, Isu digital Saya harap Kupasan uh, ini akan uh, Dapat dimanfaatkan Dengan apa yang saya cuba sampaikan lah Okay, tajuk yang diberikan adalah Panduan Kertas Kerja dan Geran Usahawan Saya Rashada Abdul Rahman Elias Rahim Saya merupakan pengusaha cendawan tiram kelabu Dan konsultan untuk Ada Fresh Farm Memiliki uh, degree dan master dalam bidang sains saya merupakan graduan bioteknologi daripada Universiti Malaysia Sarawak dan menyambung pengajian master dalam bidang molecular medicine, perubatan molekul. Sebelum saya uh, aktif uh, ataupun sebagai petani cendawan, saya memiliki 13 tahun pengalaman dalam dunia penyelidikan sebelum memulakan perusahaan cendawan ada Fresh Farm pada akhir tahun 2019. Kami fokus untuk meningkatkan kualiti dan kuantiti cendawan tiram kelabu dengan mengaplikasikan rumah cendawan berteknologi hijau. Bukan saja uh, menggunakan teknologi solar untuk ketiga-tiga rumah cendawan kami, kami juga mengaplikasikan sistem semburan air di bumbung-bumbung rumah cendawan untuk uh, mengekalkan suhu dan kelembapan yang sesuai untuk cendawan menggunakan sistem kitaran air hujan kami juga ke arah automasi dengan mengaplikasikan teknologi internet of things teknologi IOT ini merupakan kerjasama bersama dengan Universiti Malaysia Pahang untuk mengawal uh, suhu dan kelembapan rumah cendawan. Okey, uh, sebelum tu saya rasa gugup sebab tadi tuan Haji Afnan cerita pasal komunikasi. Saya harap topik ini tidaklah begitu stres. Uh, tapi kita cubalah santai-santai. <laughs> rasa diperhatikan. <laughs> Okey, kita sambung. Uh, saya akan mengupas uh, cerita tentang uh, kertas kerja dan sebelum tu saya ingin bercerita tentang ciri-ciri orang yang nak mohon geran uh, ataupun bantuan-bantuan daripada kerajaan. So saya akan menggunakan contoh-contoh apa yang saya telah buat, apa geran-geran yang saya telah dapat. Dan saya minta maaf dan contoh-contoh ini adalah kebanyakannya berkisah tentang keusahawanan agro, tapi uh, saya harap uh, apa yang input konten yang apa yang saya nak sampaikan itu lebih penting daripada contoh-contoh yang saya berikan. Okay, ini adalah empat tahun perjalanan ada fresh farm. Pada tahun pertama kami beroperasi secara manual uh, saya mengusahakan ada fresh form secara separuh masa kerana saya masih ketika itu masih bergelar seorang pasca siswaza. tapi saya dengan yakinnya telah mendaftar perniagaan saya kita mendaftar perniagaan ada fresh form dan uh, pada tahun 2021 Uh, saya telah membina uh, rumah cendawan yang bumbung hijau tadi tu uh, yang pertama uh, walaupun saya sekarang telah memiliki 3 buah rumah cendawan tapi rumah-rumah cendawan itu tidaklah dibina secara serentak apa yang saya cuba ingin sampaikan adalah uh, sebenarnya kita boleh plan uh, perniagaan kita seawal yang mungkin supaya kita tak akan tak yalah nak sibuk-sibuk nak robo-robo nak buang ni buang ni sebab kita nak bina rumah cendawan kat sini kat sini pada saya itu adalah sistem yang tidak sistematik yang tidak ada plan okey begitu juga dengan permohonan grant sebenarnya uh, sebelum um, daftar SSM lagi dah kena plan dah sebenarnya. Okey, alhamdulillah pada tahun 2021, setahun selepas saya um usahakan, uh, cendawan, saya menerima uh, grant Goperno Muda daripada Kementerian Pertanian, MAFI. Penerima grant Belia tani Johor daripada Jabatan Pertanian Negeri Johor. Juga penerima grant sokongan pengkuahan keusahawanan luar bandar daripada Kementerian Luar Bandar. Okey, gambar yang pertama di sebelah kanan kita ni adalah 20 bongkah pertama saya. Yang itu kita mushroom block tu kita panggil uh, bongkah. Ah uh, itu merupakan ah uh, 20 bongkah pertama saya. And then saya slowly update kepada 100 bongkah, 200 bongkah. Uh, dan seterusnya lah. Sekarang saya boleh memuatkan 6,000 bongkar dalam satu-satu masa di tiga-tiga rumah cendawan saya. Okay, gambar kedua adalah nak menunjukkan bahawa uh, saya bermula kecil, saya buat dekat store je, store barang, uh, share dengan abang, buat je <laughs> projek cendawan. Uh, And then uh, itu merupakan yang berbaju biru itu adalah uh, panel uh, yang datang untuk site visit uh, untuk lawatan tapak uh, untuk makluman lawatan tapak ataupun uh, sesi temu duga merupakan proses yang uh, standard memang dia orang akan buat lawatan tapak memang dia orang akan interview Okay, apa yang saya cuba sampaikan adalah uh, untuk memohon grant, pemohon grant perlu menunjukkan komitmen. Kita perlu, uh, walaupun saya bermula kecil, 20 bongkar ke tak kisahlah berapa pun, saya pergi kursus, belajar daripada orang, saya daftar perniagaan, dan saya mulakan projek tersebut. Uh, kita tak gebang pun. Walaupun grant tersebut uh, Dia punya qualification Dia kata tidak perlu ada perniagaan Tak perlu ada projek pun uh, Tak perlu daftar SSM Tapi pada saya uh, Pendapat saya Kita perlu menunjukkan komitmen Sebab kita perlu Pengaruh uh, Panel tu untuk bagi duit Ke kita So kita kena buat benda tu Kedua ketika site visit ataupun proses temuduga kita perlu menunjukkan attitude dan komitmen kita secara face to face pada saya pada pendapat saya at the end kita berkomunikasi dengan manusia dan orang-orang yang datang tu merupakan uh, dia orang akan defend projek kita ni ke pihak atasan untuk suruh pihak atasan bagi duit dekat pengusaha so dalam kata lain kita kena membina komunikasi yang berkesan dengan uh, orang uh, panel staff yang datang site visit yang temu duga kita kita perlu tunjukkan attitude uh, yang bagus kita tak perlu show off pun. Saya tak ada apa nak show off. dalam buat 200 bongkar je dalam tu. Memang malu pun. Tapi kita jawab soalan uh, panel dengan tepat, dengan yakin untuk menunjukkan kita tahu apa yang kita buat. Kita tahu nak guna duit tu untuk apa. Uh, set. Kemudian pada tahun 2022, alhamdulillah semua grant yang 2021 tadi uh, permohonan mesin-mesin uh, operasi untuk operasi telah mendarat di ladang saya. Uh, pada tahun tersebut juga saya start bekerjasama dengan pihak universiti. Saya start ambil <tuh>. pelajar latihan industri. Sebab uh, pada saya kita perlu menunjukkan kualiti Sebab banyak lagi geran-geran yang saya target Untuk dapat Contohnya Geran-geran uh, inovasi uh, Pada tahun tersebut Saya menerima alhamdulillah Menerima geran daripada uh, IRDA uh, Agensi di bawah Kerajaan Negeri Johor penerima grant PKS Makmo Johor daripada PUJB juga agensi di Keusahawanan Negeri Johor penerima grant YPKDT YPKDT juga agensi di bawah Kerajaan Negeri Johor apa yang saya cuba sampaikan adalah kita kena cari peluang bukan saja uh, grant-grant yang ditawarkan oleh kementerian tetapi setiap negeri akan ada satu uh, agensi ada pelbagai agensi yang menguruskan keusahawanan. Ah uh, kita kena pada tahun tersebut juga saya dipilih ah uh, untuk mewakili negeri Johor di dalam Women Entrepreneur Akademi Umum Entrepreneur, inisiatif daripada White House uh, Saya pun berjinak-jinak untuk masuk pertandingan uh, Berunsurkan teaching, perniagaan uh, Alhamdulillah menjadi pemenang untuk PUJB Biz Teaching uh, Itu contoh mock -check, gambar mock check time, uh, ketika kita menang dan gambar di bawah uh, pula adalah peluang yang diberikan untuk mewakili Malaysia uh, untuk pitching kepada investor dalam program woman entrepreneur akademi woman entrepreneur tu tapi tak dapat pun duit <tapi, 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 tapi nak katanya kita carilah peluang tu kalau kita tak cuba kalau kita tak mohon Peluang tu zero Kalau kita mohon, kita tak dapat Peluang tu masih ada sebab Staff-staff uh, ni Dia akan ingat nama kita <laughs> Dia akan, kadang-kadang dia orang yang datang cari kita Walaupun kita tak dapat grant tu pada uh, tahun ni Tahun depan dia datang cari Itu saya rasa uh, Tidak akan ada tak waste lah Kita punya effort Orang akan tengok effort kita Lebih uh, Berbanding dengan uh, Apa Mungkin ada something yang Tak approve pada Pemohonan grant pada tahun uh, Pada ketika itu Okay uh, Alright Pada tahun ini Sekarang dah dah Hampir setengah tahun ah uh, saya sebagai keusahawanan agro orang yang berkaitan dengan pertanian saya rasa saya wajib untuk memohon uh, pengiktirafan ladang mine organik untuk ladang cendawan saya alhamdulillah telah lulus dan bermula daripada tahun lepas saya dah start cuba-cuba untuk join uh, pertandingan uh, tahun ni banyak peluang dan banyak lagi uh, diberikan kepada inovasi-inovasi di ladang kami. Ah, uh, oh maaf. Untuk sebelum ni lupa nak cerita pada tahun 2022 ah uh, saya saya mencari ah uh, untuk belajar bagaimana menulis e-book Daripada Puan SS Saya adalah contoh student yang cari dekat Google type, uh, Macam mana nak buat e-book The first yang keluar memang Puan SS Saya rasa memang kagum tu lah uh, So saya join uh, And then sebab saya rasa Dengan e-book Dengan digital Banyak benda kita boleh buat Uh, banyak benda dalam kepala saya untuk gabungkan uh, digital dengan agro banyak lagi inovasi kita boleh cipta dengan platform yang sedia ada yang MSDA telah uh, sediakan tapi tak tahulah jadi ke tak tapi kita akan mohon untuk uh, grant tahun ni inovasi berunsurkan pendidikan Okey, uh, pada alhamdulillah pada tahun ini keluar ibu e kedua saya, ibu e kedua ini merupakan modul pengajaran uh, untuk khusus cendawan secara praktikal di ada fresh farm. Uh, alhamdulillah, uh, tahun ini juga kita telah bergerak daripada geran yang fundamental, geran yang asas. Kepada geran yeah, inovasi Dan move kepada Geran Community Okay saya juga penerima dana IP 2.0 Daripada Perpadanan Harta Intellect, MyIPO uh, Untuk daftarkan Ada uh, Fresh Farm uh, Kemudian Yang terbaru saya merupakan penerima grant PKPJ daripada Jabatan Pertanian Negeri Johor. Dan grant ini adalah khusus untuk penambahbaikan produk makanan AKS. Apa yang saya cuba highlight adalah kita perlu ada plan dan strategi untuk mohon grant, maksud saya kita tak boleh jam uh, mohon grant yang besar besar. In, macam inovasi, uh, community. Kita kena start uh, mohon dengan yang fundamental. Uh, Mo uh, dapatkan semua yang yang asas asas tu semua as, uh, dapatkan semua, and then move. Then alhamdulillah walaupun saya uh, fokus kepada cendawan tapi saya juga ada produk makanan berasaskan cendawan uh, selalu uh, orang kata eh ni tak boleh mohon ni sebab SSM daftar uh, pasal agro uh, tapi saya pedulikan apa yang mereka kata kita cuba je dan alhamdulillah uh, Grand PKPJ adalah satu contoh Wong sketch dan sedana mereka takut dengan apa kataan kertas kerja ni. Tapi saya cuba sim Uh, summary empat elemen penting apa yang mereka nak lihat dalam kertas kerja kita okey dalam elemen yang pertama dalam pengenalan sebenarnya kita highlight isu semasa uh, dengan apa yang kita nak mohon contoh saya nak cerita pasal cendawan kan saya nak buat rumah cendawan nak mohon geran untuk buat rumah cendawan. Saya kata uh, cendawan adalah berprestasi tinggi negara dengan pengeluaran masih rendah berbanding dengan permintaan. Kita kena quote uh, orang yang authority yang perlu yang dipercayai contohnya Mardi ataupun Jabatan Pertanian ataupun Dasar Agro Makanan Negara kita kena highlightkan benda tu. That's it itu je nak cerita. Kemudian elemen kedua yang penting adalah penyataan masalah. Kalau kita nak mohon uh, rumah cendawan kita cakaplah kenapa apa masalah rumah cendawan yang sekarang apa masalah uh, rumah cendawan yang dibina dengan sekian-sekian. Okey kat situ kita ada masalah kita nyatakan apa masalahnya. Elemen yang penting yang ketiga adalah kita nak mohon apa dan kita perlu sertakan justifikasi lah kenapa kita nak buat macam ni. Okay, ini adalah contoh contoh justifikasi kenapa saya uh, saya tak nak buat rumah cendawan yang terlalu besar. Kalau tengok rumah cendawan saya Kecil-kecil tapi banyak Untuk memudahkan pengurusan penyakit Dan uh, pengurusan rumah cendawan itu sendiri uh, Yang lain tu uh, kita ceritalah sebagai penyedap rasa <laughs> And then elemen yang paling penting Sebenarnya dia nak tengok cash flow Kita kena tulis Ini contohlah ini tiga tahun lepas cash flow untuk lima tahun projek kita sebenarnya apa yang mereka nak lihat adalah uh, pemohon dana ni tahu ke kos apa yang terlibat uh, berapa tahun ke berapa ROI dia orang akan dapat tempoh pulang modal tu. So pada pendapat saya untuk sesuatu projek a uh, tempoh pulang modal 3 hingga 5 tahun adalah logik. Ah uh, itu je dia nak tahu tu dan kita kalau kita ada produk kita nak jual berapa? Kita nak jual berapa untuk balik modal pada tahun keempat contoh. Ah uh. so dia nak tahu benda tu je. Kita tahu ke tak tahu? Tak tahu. Baik uh. So benda ni uh, mudah je. Jangan rasa macam macam tak pandai matematik eh. Saya pun tak pandai matematik. Tapi, <tapi kita tonjolkan apa yang mereka nak lihat je lah. Kita ada uh, kos apa yang terlibat. Kita nak jual berapa. Berapa kita uh, titik pulang modal kita. Of course lah dia ada kira-kira sikit. Tapi ini adalah ah uh, cash flow yang paling simple sekali. Sebenarnya se kalau grant tu quantity dia besar makin complicated lah sikit cash flow dia. Tapi kalau grant untuk agensi kerajaan ni memang simple je. Tak, tak payahlah takut. Uh, tulis je apa yang dia nak tahu. InsyaAllah. <laughs> okay, ini adalah apa yang saya dapat kongsikan uh, Yang paling terdekat uh, Kita boleh dapat Info-info Berkenaan dengan, dengan Grant dan program Keusahawanan Yang uh, Diberi Oleh Jabatan Pertanian So boleh ikuti Talk ni uh, Di FB Live Ah uh, PUJB. Okay, ini adalah uh, satu lagi grant uh, ataupun bantuan engine. Yang ini tidak khusus kepada uh, uh, keusahawanan agro. Semua orang pun boleh. Dia kena bawah daripada lima tahun. Bisnes bawah lima tahun. So bolehlah try kalau nak. <laughs> Ini berkaitan dengan keusahanan agro juga uh, Jangan tak percaya Agensi seperti MPOB juga Ada grant untuk tanaman-tanaman lain Tapi syarat dia kena ada sawit lah uh, Yang ini pun saya mohon juga doakan dapat <laughs> Kalau tengok uh, uh, projek cendawan Dah highest lah eh uh, dia punya nilai bantuan. Saya rasa itu saja. Ini maklumat-maklumat a -maklumat, uh, berkenaan uh, social media ada FreshFarm. Boleh dapatkan buku-buku saya juga di e-bookstore Rashida Rahman.biz. Alright. Terima kasih. Alright, terima kasih kepada Cik Rashada kita. Orang kata uh, uh, perkongsian sangat menarik eh. Orang kata geran tu banyak, geran banyak cuma kita je yang mungkin tak tahu kan. <laughs> Jadi uh, beruntunglah pada yang tahu macam Cik Rashada kita kan. Eh? Apa-apa pun tanya pada Cik Rashada kita. Orang kata sebagai orang kata a uh, menjadi sumber inspirasi lah kepada kita semua insya-Allah. Jadi untuk sesi yang terakhir kita ni Uh, saya sebenarnya nak jemput kita punya CEO kita tetapi memandangkan CEO kita kurang sihat, uh, beliau kurang sihat. So kita nak jemputlah uh, mungkin uh, Dr. Ayu Elmos lah untuk uh, sedikit ucapan dan juga uh, ucapan majlis penutup lah. Majlis dengan penutup ceritanya mempersilakan Dr. Ayu. Okay. Terima kasih ucapkan kepada uh, moderator kita pada malam ini Tuan Tiga Padu dan setinggi-tinggi penghargaan Terima kasih dan tahniah saya ucapkan kepada ketiga-tiga speaker kita sebentar tadi iaitu Yang pertama Dr. Syamila eh, dengan tajuk yang saya kira amat menarik Amat menyentuh hati saya khususnya sebagai seorang wanita Dan saya percaya kita semua banyak belajar benda baru Dan seterusnya oleh uh, Tuan Haji Afnan yang mana a um, awak kata pembentangan dia, dia uh, pembentangan beliau begitu uh, menarik juga dengan intonasi tersendiri sesuai dengan tajuknya komunikasi orang berniaga dan a uh, speaker kita yang ketiga saya tengok tadi struggle eh uh, Cik Rashada kita untuk memberi dia punya pembentangan tapi alhamdulillah boleh semua bagi visual uh, tepukan kepada Cik Rashada kita punya usahawan yang Uh, saya kita saya kira begitu committed daripada apa yang beliau cerita masa tengah student lagi dia dah ada dia punya pemikiran dia dah tinggi dah waktu dia student saya waktu student saya macam jadi ikut flow je lah apa yang saya belajar tapi apa yang Cik Rasyah dah tunjuk tadi tu mungkin boleh buka minda kita semua eh tuan-tuan sekalian bagaimana pemikiran seorang usahawan yang mana sebenarnya kita boleh uh, capai benda tu okey dengan dengan ber, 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 ber berfikiran luas satu eh kreatif dan juga kita daripada apa yang kita belajar di sini hari ini dengan uh, ketiga-tiga speaker kita lah eh macam mana cara kita berfikir macam mana cara kita berkomunikasi saya kira ketiga-tiga tajuk ini amatlah complete each other okey yang pertama merujuk kepada sahsiah diri dia bercerita mengenai wanita tapi kita boleh sebagai orang lelaki pun tuan-tuan sekalian boleh aplikasikan kepada diri masing-masing. Dan seterusnya macam mana nak berkomunikasi setelah kita tahu sasiah diri kita. Dan yang ketiga, uh, macam mana daripada kesesemuanya itu ya? daripada sasiah diri, semangat diri, cara kita berkomunikasi menjadikan kita seorang usahawan yang um, boleh berjaya pada usia yang muda. Okey, so Uh, saya ucapkan begitu, uh, ucapan tahniah kepada ketiga-tiga speaker kita dan tak lupa juga kepada semua uh, peserta yang hadir pada ketiga-tiga hari uh, perkampungan trainer MSJA yang kita adakan semenjak hari Rabu lepas, eh, daripada Rabu, Kamis, Jumaat dan uh, komitmen tuan puan sekalian amat kami hargai dan ini menunjukkan yang uh, kita semua sekarang ini berada di fasa melihat kehadapan Melihat kepada potensi-potensi yang kita boleh uh, capai di dalam kehidupan Mungkin ada di antara kita yang sudah ada kerja sendiri Maksudnya di sini dah ada kerja hakiki masing-masing Nak menjadikan bidang keusahawanan ini sebagai salah satu side income Ataupun tuan puan sekalian adalah seorang usahawan yang memang full time jadi perkara ini, program ini maksud saya program yang kita anjurkan di dalam MSDA ini selama tiga hari bersama tujuh speaker yang mana daripada awalnya saya ulang baliklah saya recap balik apa yang di di diucapkan ataupun dibentangkan oleh speaker, speaker kita hari pertama oleh dua speaker daripada Singapura yang membincangkan mengenai uh, bidang perundingan macam mana cara nak menawan hati prospek daripada coach Ambran, Tuan Haji Hussein dan seterusnya diikuti oleh uh, Practical session malam tadi. Semalam eh saya moderator untuk malam tadi bagaimana nak mencipta poster-poster memukau oleh tuan uh, RS dan juga macam mana nak menulis ebook seperti mana uh, yang diterangkan oleh puan uh, Hasmawati. Dan hari ini seperti yang saya cakap tadi kesinambungan ke tujuh tujuh tajuk yang kita sampaikan yang disampaikan oleh speaker kita adalah Uh, sesuatu yang amat berguna kepada tuan tuan sekalian untuk dipraktikkan dalam kehidupan bukan saja dalam kehidupan sebagai seorang peniaga tetapi kemandirian diri kita sendiri jadi uh, sekali lagi saya ucapkan ucapan ribuan terima kasih kepada speaker hari ini terutamanya eh Puan Dr Syamila, Tuan Haji Afnan dan juga Cik Rashada di atas komitmen yang telah diberikan okey saya tidak bercadang untuk bercakap panjang tapi saya Uh, mengalu-alukan kedatangan orang-orang baru dan juga certified advisor yang lain okey bersama dengan kita di NSDA. seperti yang saya janjikan semalam kita punya Telegram group kita akan buka kepada komen uh, selepas ini jadi tuan-tuan diminta untuk bersilaturahim di dalam group itu okey dan kita boleh lagi berorang kata berkomunikasi bersama speaker-speaker yang ada kerana mereka juga ada di dalam group Telegram kita Okey, jadi uh, dengan kata lainnya saya mewakili MSCA Syedin Berhad okay, sebagai tim eksekutif dan juga ahli lembaga pengarah sekali lagi nak mengucapkan uh, tahniah sekalung-kalung tahniah, setinggi perhargaan kepada semua speaker termasuk tuan-tuan sekalian yang bergelar uh, peserta perkampungan trainer MSCA yang diadakan sempena uh, National Training Week MSCA, uh, uh, National Training Week National lah, kebangsaan, okey yang kita anjurkan di dalam MSDA Senyum Berhad jadi memetik kata-kata CEO kita teruslah kita semua bersama-sama dalam uh, bidang masing-masing dalam uh, kata lain kita sebagai manusia nanti secara khususnya dalam bidang digital, dalam bidang penulisan dan juga dalam bidang keusahawanan yang lain untuk kita terus bersama jihad ilmu jihad ekonomi, jihad pendidikan Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada pengurusi. Terima kasih kepada Dr. Ayu Almos di atas uh, ucapan penutup sebentar tadi. Uh, terima kasih kepada tuan puan sebelum kita mengakhiri kita punya majlis kita uh, suka saya ingatkan kepada tuan puan kepada peserta perkampungan trainer MSDA uh, untuk mengisi form eh supaya kita dapat berikan sijil uh, sijil kepada semua peserta yang berada di dalam grup tersebut eh. Alright. So uh, untuk sesi yang terakhir biasalah kita MSA kalau tak lengkap kalau tak ambil gambar eh. <laughs> Jadi tuan-tuan so kita minta uh, kepada semua tuan-tuan yang boleh on camera untuk on camera supaya kita sama-sama boleh uh, kata, menyimpan kenangan ini bersama insya-Allah. Uh, silakan tuan-tuan untuk untuk on camera. Saya terpaksa tegaklah sebab uh, sifu saya Tuan Haji Afnan dia cakap tadi kena tegak kan Lepas <laughs> tu Encik Rashadah kita pun nampak saya, saya tengok oh, risau orang kan <laughs> Okay, so saya serahkan kepada Dr. Ayu untuk sesi gambar, sesi bergambar silakan Okay, TJ jangan tegak sangat eh esok tak boleh nak bangun pula duduk duduk sambil menegak pula nanti kan Duduk tegak lama sangat tu Okay, semua um, boleh saya tunggu dalam 10 saat untuk yang masing-masing yang lain buka kamera hari ni hari last okey Dr. pisah buka kamera Alhamdulillah ada yang, lagi yang boleh buka kamera bersama background masing-masing yang background tu saya ada bagi dekat dalam grup telegram tu kalau tak ada background pun tak apa just buka video masing-masing untuk kita bersama-sama kenangan, hari last dan uh, suka juga untuk saya ingatkan puan-puan boleh kita boleh input untuk apa diri masing-masing dekat telegram lah nanti eh apa-apa hal pun okey sekejap saya nak tengok ada dua kaih kita kat sini alright yang pertama tapi tuan-puan diminta untuk senyum untuk kedua-dua sesi ni Kerana saya tak tahu muka tuan-puan akan masuk di bingkai pertama atau kedua Jadi bahagian tak boleh nak buka uh, video Boleh tekan emoji Tapi jangan tekan di ruangan mesej Kerana nanti dia akan pop up mesej pula Saya nak ambil gambar ter tertutup muka orang-orang dengan mesej tuan-puan Okay? Okay Okay eh? Situasi saya, saya, alright okay, Boleh senyum dalam kiraan Satu, dua, tiga, senyum Okey, ini yang kedua eh. Tapi terus kekalkan senyuman masing-masing. Satu, dua, tiga, senyum. Okey, lagi sekali. Bingkai pertama, kita ambil empat kali. Okey, satu, dua, tiga, senyum. Okey, sekali lagi. Satu, dua, tiga, senyum. Alright, settle. Kita bergambar. Okey, jadi dia. Alright, terima kasih kepada Dr. Ayu. Uh, Dr. Ayu sebab boleh eh. Tukar ambil gambar boleh. Tukar ambil boleh. Apa-apa pun -apa -apa. terima kasihlah kepada semua sekali. MSGA memang sebab boleh. InsyaAllah. Uh, so, sekali lagi. Tuan Puan, saya mewakili MSGA ingin mengucapkan jutaan. Terima kasih kepada semua Tuan Puan yang hadir pada hari ini. Dan juga kepada semua speaker kita. Sepanjang tiga hari kita. Ini adalah MSGA. Kita membina komuniti yang sangat positif. Jadi, pada saya. Uh, terakhir daripada saya. Uh, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu taala yang lemah yang kurang insyaallah akan kami perbaiki nanti kan program-program yang menarik yang akan disajikan kepada tuan-puan dari masa ke semasa insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jihad jihad ilmu jihad ekonomi jihad pendidikan assalamualaikum warahmatullahi